surah yang ke-45 iaitu surah Al-Jathiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafaa wa salatan wa salaman ala ibadihi wa Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian bersama kita membicarakan surah yang ke-45 iaitu surah Al-Jasiyah, surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 37 ayat berada pada pengakhiran juzuk ke-25. Secara umumnya, surah ini menceritakan tentang Al-Jasiyah, orang yang melutut di hari akhirat kerana uh, menunggu uh, giliran untuk ditimbang amalan mereka dan dihisapkan kemudian akan menuju sama ada ke syurga ataupun neraka. Allah Ta'ala menamakan surah ini sempena Al-Jasiyah di mana inilah keadaan yang akan berlaku kepada semua orang baik orang Muslim ataupun orang kafir kafir yang akan menunggu perhitungan mendapatkan buku tulisan amal Allah Ta'ala memberikan peringatan kepada seluruh umat manusia akan kedatangan hari kiamat dan bahawasanya hari kiamat itu benar-benar berlaku dan juga Allah Ta'ala memberi peringatan di dalam surah ini agar tidak takabur, tidak merasa tinggi diri, tidak merasa ego dengan kedudukan yang dicapai di dunia ini dan juga Allah Ta'ala menerangkan tentang perbezaan orang yang berbuat baik dan orang yang berbuat buruk ketika dia hidup dan bagaimanakah ini akan memberi efek kepada mereka ketika mana mereka sudah sudah mati. Jadi Allah Taala mengatakan di dalam surah ini wailul likulli afakin asim. Celakalah ataupun neraka jahanam wail neraka wailah bagi orang yang pendusta lagi yang berbuat dosa. Siapa? Mereka yang mendengarkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala dibaca di hadapan mereka tetapi mereka berlagak sombong, enggan menerima ayat-ayat ini seolah-olah tidak mendengar, kanaha ka ka'lam ka yasma'a seolah-olah mereka tidak mendengar dengan uh, ayat ini, maka Allah Ta'ala kata bagilah berita gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Dan orang-orang ini, apabila mendengarkan apabila mengetahui suatu-suatu kenyataan, penyataan di dalam ayat ini, mereka mengejeknya mengambil ia sebagai bahan edikan memperolok-olok dan seumpamanya maka mereka ini juga orang yang akan mendapatkan azab yang pedih di hari akhirat bukan sahaja pedih bahkan lagi menghinakan apabila mendapatkan azab itu keadaan mereka bertambah hina menjadi makin hina di hadapan mereka itu neraka jahanam yang disediakan kepada mereka apa yang mereka sembah di atas muka bumi dahulu tidak dapat menyelamatkan mereka patung berhala datuk nenek moyang dan seumpamanya itu sedikit pun tidak dapat menyelamatkan mereka daripada azab yang Allah Ta'ala cadangkan kepada mereka di hari akhirat dan Al-Quran ini Allah Ta'ala kata merupakan satu petunjuk bagi orang-orang yang mengamati isi kandungannya dan bagi orang-orang yang kufur, orang yang ingkar akan ayat-ayat Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan bagi kepada mereka yang tadi pelbagai jenis azab yang tidak terperi sakitnya dan Allah Ta'ala menyatakan tidakkah kamu melihat orang-orang yang menjadikan hawa nafsu mereka itu sebagai Tuhan, lalu Allah Ta'ala Allah menyesatkan mereka wa adallallahu ala ilmin dan Allah Taala menyesatkan mereka-mereka ini dan mengkhatamkan menutup mematri hati mereka mengunci pendengaran mereka dan hati mereka dan Allah Taala menjadikan pandangan mereka itu ada lapisan tertutup terhijab nah, sedangkan mereka dapat melihat tetapi secara maknawinya itu pandangan mereka itu terhijab daripada kebenaran faman yahdihi min ba'dillah maka siapakah yang akan memberikan kepada mereka hidayah setelah daripada Allah Taala mengunci Allah Ta menutup, uh, tidak memberikan hidayah kepada mereka itu, tadhakkarun tidakkah mereka itu insaf dan tidakkah mereka itu ingat akan apa yang Allah Ta'ala ceritakan ini waqalu dan orang-orang kafir itu berkata ma hiya illa hayatuna dunya, namu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr mereka mengatakan tidaklah hidup yang selain daripada hidup kita ini, eh, melainkan kita hidup dan kita mati, silih berganti dan tidak adalah yang membinasakan kita, melainkan peredaran zaman nah, ini kita panggil sebagai uh, falasifatul dahrian ataupun ad-dahriyun, orang yang yang tidak meyakini kewujudan Tuhan tetapi mengatakan bahawasanya uh, setiap sesuatu dalam alam ini akan berlaku sesuai dengan peredaran zaman. Apabila sudah lama tempoh seseorang itu maka dia akan mati. Apabila lama tempoh maka akan ada kehidupan yang baru dan begitulah keyakinan mereka. Mereka tidak meyakini sama sekali bahawasanya ada pencipta bagi alam ini. Semuanya berlaku pada masa yang ditetapkan. Bila ia ditetapkan dia akan berlaku. Bukan berlaku kerana diciptakan daripada tidak ada kepada ada ataupun daripada ada kepada tidak ada. Itu tidak ada. Bukan Uh, urusan Tuhan itu sebaliknya uh, begitulah alam ini ada kita panggil sebagai keyakinan ataupun akidah para musyrikin addhariyin lalu mereka mengatakan wama yahlukuna illa dah tidak adalah yang membinasakan kita melainkan masa saja hanya, hanya sebab masa bukan kerana ada Tuhan yang menciptakan kemudian bila kita akan mati kita akan hidup balik mereka mengingkari perkara ini kita panggil sebagai nazariatul istirsad uh, di mana Allah taala tidak mengetahui perkara juz'i hanya mengetahui perkara kuli Allah taala tahu yang besar-besar saja yang kecil-kecil detail itu Allah Ta'ala tidak mengetahui. Ini kata mereka ini pandangan mereka. Disebabkan itu mereka dihukum sebagai kufur. Kemudian Allah Ta'ala kata kepada Nabi Muhammad, katakanlah Wahai Muhammad, Allah lah yang menghidupkan kamu. Kemudian dia mematikan kamu. Kemudian dia akan menghidupkan kamu semula. Pada hari akhirat, hari yang tidak ada keraguan padanya. Akan tetapi manusia pada hari itu banyak yang tidak mengetahui akan ketetapan ini. Allah Ta'ala juga mengatakan, da Dan pada hari kiamat itu kamu akan tengok, Wahai Muhammad setiap umat, tiap-tiap tiap manusia ini akan melutut di hadapan Allah dalam keadaan cemas dan takut sambil menunggu tibanya giliran mereka menunggu dipanggil di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk menerima uh, suratan amalan kullu ummatin tud'a ila kitabihal yawma tujza al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun ta Allah taala mengatakan umat-umat itu akan menunggu untuk menerima kitab suratan amalan yang telah dicatatkan oleh para malaikat dan Allah taala mengatakan pada hari ini kamu akan dibalas mengikut apa yang kamu kerjakan di dunia dahulu haza kitabuna yantaku alaikum bilhaq Inilah surat catatan amalan yang dicatat oleh malaikat. Kami ia memberi keterangan kepada kamu dengan yang benar semata-mata kerana sesungguhnya kami telah perintahkan malaikat untuk menulis apa yang kamu lakukan dahulu sama ada baik ataupun perkara buruk yang ditulis oleh malaikat Raqib dan malaikat Atid yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tidak terlepas suatu pun daripada catatan mereka sama ada perkara baik ataupun perkara buruk wa imma khawatir sekalipun lintasan-lintasan hati yang datang di dalam hati kita juga dicatatkan oleh mereka itu. Adapun orang-orang kafir, maka dikatakan kepada mereka di, dengan keadaan menghina atau menempelak keyakinan mereka dahulu di dunia. Bukankah ayat-ayat aku telah sampai dan telah dibacakan di hadapan kamu, tetapi kamu berlaku sombong, takbur. Kamu tidak mendengar, tidak ingin mengambil iktibar, bahkan kamu mengingkari serta kamu menjadi kaum yang senantiasa melakukan kesalahan. Inilah apa yang akan berlaku bagi setiap manusia di hari akhirat. Sekarang tidak lagi lagi berlaku tetapi pasti akan berlaku kita sebagai orang mukmin kita percaya dan kita meyakini bahawasanya ia akan benar-benar berlaku walaupun tidak ada bukti yang kita kata boleh mengesahkan perkara ini tetapi itulah orang mukmin percaya kepada apa yang disebutkan oleh nabi disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kitab mempercayai walaupun ketika mana tidak ada bukti mengesahkan perkara ini lalu Allah taala mengatakan demikian itulah ajaran ataupun peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala yang maha adil yang mana memiliki langit-langit dan bumi dan juga Allah Ta'ala itu adalah Tuhan sekalian alam maka hanya bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahajalah keagungan dan kekuasaan di langit dan bumi dan dialah yang maha kuasa lagi maha bijaksana ini adalah satu penyataan yang kuat yang solid Allah Ta'ala mengatakan sehebat mana pun kamu di dunia dulu aku lebih hebat bahkan akulah pemilik raja bagi segala raja yang menguasai segala yang memiliki kekuasaan dan bagi Tuhanlah sahajalah Al-Kibriya ini yani keagungan yang kalau kalau nak kalau bahasa kita yang boleh sombong itu hanya Allah, Allah Taala sahaja kita tidak boleh mudah-mudahan kita mendapat manfaat dan iktibar daripada surah ini aku lu qawli wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh